SOP 1.2.3, iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan panjang lengkok. Okay, next key. Hai kawan-kawan, mesti tak sabar kan nak selesaikan masalah yang melibatkan panjang lengkok. Soalan yang melibatkan panjang lengkok mesti korang macam mana nak buat? So, okay, Alia akan terangkan step by step. Okay, first step dia, kita kena understand the problem. Kita kena faham soalan tu nak apa. Selesaikan apa yang soalan nak. Okey, tu je mudah, tak susah pun. Okey, jom kita ulang balik. Step pertama, kita kena understand the problem. Step kedua, kita kena planning the strategy. Step ketiga, implementing the strategy. Tu je, kita perlu 3 step ni kita selesaikan masalah. Dia melibatkan mat, semua boleh. Kita dah tahu step, kita akan boleh buat semua benda.